Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good morning to all students. Welcome back to English class with Mr. Fizri. I hope you are fine and healthy at home. Saya harap semua sihat dan bersedia untuk mengikuti pembelajaran hari ini untuk subjek Bahasa Inggeris. So today is Sunday, 15th of August 2021. And I hope you will understand what I will teach you today. Saya doakan semoga semua murid faham dengan apa yang kita belajar pada hari ini. Sebab apa yang kita nak belajar ni agak penting. Pentinglah, sangat penting. Dan mungkin kalau tak dengar betul-betul, mungkin awak akan keliru. So I hope you can listen carefully, dengar betul-betul. Alright, so today we will use a note in your textbook, page 100. Kita nak baca nota di dalam buku teks, muka surat 100. It is about prepositions. Prepositions ianya tentang kedudukan. Tapi ini adalah special untuk prepositions of time and prepositions of place. Untuk masa dan tempat. Alright, so if you open page 100, you can see this table. Awak akan nampak kotak ni, nota ni, jadual nota ni. Atas ni dia ada prepositions. So ada 3 prepositions yang kita akan guna. At, on, in. Number 1 at, number 2 on, number 3 in. And then dia dekat sini explanation, penerangan, and then here is example, contoh. So I will explain to you one by one. Saya akan terangkan satu per satu. Please listen carefully. Number 1 is at. At boleh digunakan untuk time and place. Time adalah masa, place adalah tempat. Bila time shows a specific time, kita guna at untuk menunjukkan masa yang tepat. Example, contoh, see you at 1 o'clock. Jumpa pukul 1. At 1 o'clock, jumpa pukul 1. We will meet at lunch. Kita akan jumpa pada waktu tengah hari. So dia ada masa yang memang tepat. Memang dah tepat lah. And then for place, tempat, shows the exact location. Juga menunjukkan tempat yang memang dah tepat, betul-betul tepat. Number 1, she is standing at the bus stop. Dia berdiri di bus stop. I will meet you at number 30 Jalan Ceras. Saya akan jumpa awak di alamat 30 Jalan Ceras. At ni dalam bahasa Melayu lebih kurang di lah. Di tempat. Selalunya kalau tempat yang lapang, yang tak ada dinding. Kalau tempat yang tak ada dinding, kita guna at juga. Contohnya at the field, di padang. Lagi satu kalau alamat at number 30 Jalan Ceras. Number 2, on. On juga boleh guna untuk time and place, masa dan tempat. Kalau time shows a day or date, kalau hari atau tarikh. They arrived on Friday. Ini untuk hari. He was born on 10th May. Ini untuk tarikh. Sama juga kalau Saturday, on Saturday, on Monday, on Friday. Kalau tarikh, on 9th April, on 31st August. Bila untuk tempat, untuk place, shows position on a street or road. Dia menunjukkan kedudukan di jalan. Contohnya, I live on Jalan Tembusu. Nama jalan kan. Contohnya jalan apa
Jalan Belinja. I live on Jalan Belinja. Jalan Pinamalan. I live on Jalan Pinamalan. Then shows position on a surface. Okay, dia menunjukkan kedudukan di atas sesuatu lah. Okay, she live on Penang Island. Okay, dia duduk di Pulau Pinang, di atas Pulau Pinang. Okay, next. In, number 3, in. Okay, in boleh juga untuk time, masa, place, tempat. Untuk time, shows a time frame, menunjukkan tempoh masa. Okay, contoh, example, my mother can prepare a meal in 10 minutes. Okay, mak saya boleh menyediakan makanan dalam tempoh masa 10 minit. So 10 minutes ni adalah tempoh masa. So bila tempoh masa, kita guna in. Shows part of the day, untuk menunjukkan satu bahagian hari. She heard a noise early in the morning. Okay, morning. So satu bahagian dalam hari. Contohnya in the morning, waktu pagi. Okay. Place, tempat, refers to an enclosed area. Okay, tempat yang bertutup, yang ada dinding bertutup. Okay. For example, she is in the room. Dia berada di dalam bilik. Okay, bilik ada dinding, kita guna in. Your new shirt is in the cupboard. T-shirt kamu yang baru di dalam almari. In the cupboard. Sebab cupboard ni almari, dia bertutup lah. Dia ada dinding kan. So kita guna in. Okay, boleh? Alright. So if you don't understand, you can play again this video. Awak boleh ulang semula video kalau tak faham. Okay, for today's homework is very easy. Okay, awak tak perlu jawab soalan. Okay, I want you to copy the examples. Okay. Cuma salin contoh sahaja. Salin ini yang saya dah letakkan sahaja. Examples. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sentences. 12 ayat yang pendek. Alright. So, tak banyak pun. I think you can finish this in maybe 15 minutes. Okay, 15 minit dah boleh siap. Ataupun 10 minutes pun dah boleh siap. Okay, that's all for today. I hope you can finish the homework and WhatsApp to me your homework. So see you again tomorrow. Okay, goodbye.